Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dan dapat juga kita meneruskan kuliah kita walaupun sedikit kelewatan, tidak sedikit lah, yang banyak lewat hari ini. Semua kerana ada sedikit urusan. Hari ini pakai baju ikut tema ni. Jangan marah ni. Baik. InsyaAllah kita akan sambung bacaan kita pada kitab Talbis Iblis, dan kita pada perkara berkait dengan kritik ke atas golongan sufi, dan juga masalah yang berkait dengan konsep tawakal mereka, konsep tawakal mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ke surat 251. Boleh. Pada minggu ataupun pada pertemuan dulu kita bincang masalah bagaimana pandangan mereka terhadap harta. Lalu sebahagian mereka mengatakan harta ni adalah sesuatu yang kotor. Tetapi mereka lupa bahawa harta ni bukanlah kotor kerana sifatnya itu semata-mata, tetapi belanjakan, malah betapa banyak orang yang mana melalui harta mereka dapat melakukan amal soleh yang tidak dapat dilakukan oleh yang tidak memiliki harta. Jadi harta dia menolak hanya semata-mata kerana harta, bukan kerana fitnah yang ditimbulkan darinya, malah terpaksa pula dia meminta-minta, maka itu bukanlah satu konsep yang betul. Maka hari ini kita akan sambung bicara berkaitan dengan harta lagi, tapi konsep tawakal yang ada pada golongan yang menampakkan diri mereka sebagai ahli sufi yang zuhud. Baik. Sejumlah kaum melepaskan harta mereka yang halal, kemudian mereka kembali berusaha mendapatkan serta mencari harta yang kotor. Dia ada harta, kemudian bila dia rasa harta tu tidak atau boleh mengganggu dalam urusan akhirat dia pun lepaskan semua harta. Lalu terpaksa pula dia pergi cari harta lain, sehingga terpaksa pula mencari dengan jalan yang ini terjadi sebab manusia selalu memerlukan harta, dan orang yang waras tentu akan mempersiapkan masa depannya dengan baik. Orang yang melepaskan hartanya di awal fasa zuhudnya tidak ubah seperti orang yang kenyang air dalam perjalanan, yakni banyak air bekalan dia dalam perjalanan menuju Makkah, lalu dia buangkan semua bekalan air dia. Penulis berkata, aku menukil dari tulisan Abdul Wafa bin Aqil. Dia berkata, Ibnu Syazan menceritakan sejumlah sufi bertamu ke kediaman Asy-Syibli. Kemudian Asy-Syibli mengirim seorang utusan untuk menemui salah satu orang kaya untuk meminta wang kepadanya supaya menjamu para tamu yang kaya. Orang kaya itu lantas menyuruh sang utusan kembali dengan membawa pesan untuk Asy-Syibli, wahai Abu Bakar, engkau mengenal Al-Haq, jadi kenapa engkau tidak meminta kepadanya? Asy-Syibli berkata kepada sang utusan, kembalilah kepada orang kaya itu dan katakan kepadanya, dunia itu hina sehingga aku memintanya dari orang yang hina sepertimu, dan aku mencari kebenaran dari Al-Haq. Akhirnya orang kaya tadi mengirimkan uang 100 dinar untuk Asy-Syibli. Ibnu Aqil rahimahullah berkomentar, apabila orang kaya itu mengirimkan wang 100 dinar untuk Asy-Syibli demi menebus kata-kata buruk itu, dan juga kata-kata berupa lainnya, berarti Asy-Syibli memakan rezeki yang buruk, memberi makan tamu-tamunya dengan rezeki yang buruk pula.
Jadi dia tak ada harta, dia minta dengan orang. Bila orang tak bagi, dia mengatakan pula harta itu hina dan hanya Allah bagi kepada orang yang hina. Oleh kerana orang tu bimbang kepada perkataan orang yang masyhur seperti Asy-Syibli, maka dia pun bagi. Dia pun bagi untuk menembus kata-kata tersebut. Jadi perbuatan begitu tidak seharusnya kalaulah dia memiliki harta, mencari sebagai bekalan dengan jalan yang halal, pasti dia tidak akan mengalami kesulitan. Salah seorang sufi mempunyai barang dagangan, namun dia segera menginfakkannya. Dia berkata, aku tidak mahu punya sesuatu yang menjadi kepercayaan selain Allah. Ini namanya dangkal pemahaman. Pasalnya, kerana mereka mengira bahawa tawakal itu menghilangkan segala sebab tanpa melakukan usaha apapun dan melepaskan seluruh harta mereka. Itu tawakal pada mereka. Andai kata mereka memahami hakikat makna tawakal, nescaya tidak akan terucap kata-kata seperti itu. Kerana tawakal ialah kepercayaan hati kepada Allah, bukan melepaskan harta. Mereka tidak akan mengatakan perkataan demikian, melainkan dikarenakan dangkalnya pemahaman akan hakikat ilmu. Para tokoh sahabat dan tabi'in juga berdagang dan mengumpulkan harta, namun tidak ada seorang pun dari mereka yang mengucapkan kata-kata seperti ini. Dinukilkan kepada kami dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bahawa dia berkata, manakala diminta tidak lagi berjual beli untuk kerana kesibukannya menguruskan khalifah, lalu dia kata, lantas dia berkata, lalu dari mana aku memberikan makan kepada keluargaku. Bagi kaum sufi, tentu perkataan seperti ini mungkar dan mereka akan mengeluarkan orang yang mengucapkan kata-kata ini dari lingkup tawakal. Mereka juga mengingkari orang yang mengucapkan makanan ini berbahaya bagi. Jadi janganlah sampai kata itu talbis iblis terhadapnya, supaya konsep tawakal dia melepaskan diri dari sebab, sehingga tak buang semua harta kerana mereka rasa tak perlu memiliki ini. Akan tetapi pada saat dia memerlukan, maka dia akan susah dan cari jalan-jalan yang tiba-tiba orang suruh buat apa pun dia buat belaka. Pasal apa? Kerana mengharapkan hasil dari pekerjaannya itu. Ataupun tak apa lagi, takut-takut dibuat perbuatan yang menjual agama dia. Itu lagi bahaya. Kezuhudan para sufi terhadap harta. Penulis rahimahullah Ibnul Jauzi berkata, seperti yang telah kami jelaskan bahawa para sufi generasi pertama melepaskan pemilikan hartanya kerana zuhud. Kami sudah sebutkan juga bahawa mereka menempuh langkah tersebut dengan maksud yang baik. Hanya saja mereka keliru dalam melakukan ini. Mereka berseberangan dengan pandangan syariat dan juga akal. Adapun generasi sufi terakhir, sungguh mereka lebih condong ke dunia dan menumpuk-numpuk harta dengan cara apapun demi hidup senang dan memenuhi syahwat. Beberapa dari mereka sebenarnya sanggup berusaha namun tidak mahu bekerja. Dia hanyalah duduk-duduk di ribab. Ribab ni apa? Tempat ibadat dia. Tempat ibadat. Kan kita sebut dah sebelum ni, mereka mengambil selain dari masjid sebagai tempat ibadat dan dinamakan sebagai ribau. Di situlah majlis zikir dia, di situ gini, apa yang dia buat, dan dia meninggalkan masjid. Dia hanyalah duduk-duduk di ribau atau masjid lalu mengandalkan sedekah orang lain. Hatinya terlalu tertaut pada ketukan pintu. Apa ketukan pintu? Kadang ada orang nak bagi tu, ketuk pintu dia pun duduk. Tengok ada orang nak bagi apa, jadi duduk tunggu. Kalau ada ketuk pintu ada benda mari. Jadi itu tidak masuk konsep tawakal. Dia sampai bergantung pada orang lain. Sufi zaman dulu tinggalkan dunia kerana tawakal. Naam, itu pun kita kata bertentangan dengan apa yang Nabi SAW ajarkan. Apatah lagi sufi yang zaman sekarang ini, dia kata sudah berbeza dengan yang dulu. Kalau yang dulu tinggalkan dunia, sufi lah ni suka kepada dunia. Jangan
Dia mengajar tasawuf yang tapi kereta Mercedes-Benz, Bentley pun ada. Contohlah tu. Lu Rolls Royce ke apa dah? Kita ada belakang kereta tu gambar je lah. Setakat motor ada. Helikopter pun boleh nak buat. Baik. Jadi kita katakan sudah berbeza. Sudah berbeza. Malah kalau di masjid-masjid pula ataupun mereka menjadikan majlis-majlis itu sebagai sumber dan mata pencarian mereka. Padahal seperti yang sudah diketahui, sedekah itu tidak halal bagi orang yang kaya dan orang yang memiliki kekuatan dan sempurna anggota tubuhnya. Kalau itu yang ni zakat lah ni. Sedekah dalam arti kata zakat. Kalau dia buka asnaf tak boleh. Asnaf zakat tu sudah ada. Tapi kalau dia berhujah dia fi sabilillah, tapi zakat tu tak pergi ke mana pun tak tahu. Jadi kena berhati-hati. Kalau dia ambil dia bukan asnaf, bahaya. Dia ambil dia bukan asnaf, bahaya. Sedekah maksud dia sini sedekah yang wajib. Sedekah yang wajib adalah zakat. Kalau hadiah, kita panggil hadiah, lain cerita. Mereka tidak mahu peduli siapa pun yang mengirimkan harta untuk mereka. Di sisi lain, mungkin saja orang yang mengirimkan harta kepada mereka itu orang yang zalim atau pengutip pungutan liar. Hari ini disebut pengungut pajak ataupun orang yang kutip cukai. Namun mereka tetap tidak menolak kirimannya. Zuhud pada satu bab, pada mencari dunia, tapi bila orang bagi, mereka lebih, dia tidak tapih pula. Terkait dengan apa yang diberikan kepada mereka itu, mereka membuat kata-kata khusus. Di antaranya menyebut pemberian itu dengan istilah futuh, yakni anugerah atau rezeki. Kemudian dia kata rezeki kami pasti sampai kepada kami. Kemudian rezeki itu bersumber dari Allah, maka tidak boleh ditolak dan kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua itu bertentangan dengan tuntutan syariat. Bentuk ketidakketahuan akan syariat dan kebalikan dari tindakan salafus salih. Sedang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma mushtabihat la ya'lamuha katsirun minan nas faman ittaqa asy-syubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi asy-syubuhat waqa'a fil haram ila akhiril hadis. Yang halal itu jelas, yang haram juga jelas. Lantas di antara keduanya ada hal-hal syubhat yang tidak diketahui oleh kebanyakan orang. Maka siapa saja yang menjaga diri dari hal-hal syubhat, berarti dia telah membebaskan agama dan kehormatannya. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tanpa ragu memuntahkan makanan syubhat yang tidak jelas apakah diperoleh dari harta yang halal ataupun yang haram yang telah dia makan. Orang salih tidak mahu menerima pemberian orang zalim dan orang yang dalam hartanya terselip pendapatan yang bersifat syubhat. Banyak para ulama salaf yang tidak mahu menerima bantuan kawannya demi menjaga diri dan kehormatan pribadi. Yang tu zuhud betul. Cari rezeki tapi dia menjaga pada sudut harta-harta yang luar nak mari ni dia pun tak tahu. Halal haram dia jaga. Bukan sekadar jaga dari sudut mencari harta, tapi bila orang bagi ambil belaka, tak kira sumber halal ataupun haram. Baik kita cari sendiri yang kita tentu jelas itu adalah halal ataupun haram. Batu yang kata baik kita kerja sendirilah. Kita tahu kalau kita kerja dapat, kalau kita tak kerja kita tak dapat. Maknanya itu. Tapi kalau orang bagi rezeki pun kerja dengan orang tak ada masalah, bukanlah kerja dengan orang tu salah. Cuma untuk menjaga sumber rezeki supaya betul-betul halal. Baik. Penulis berkata, kami mendengar bahawa ada seorang sufi yang bertamu ke kediaman salah seorang amir yang zalim. Lalu dia menyampaikan nasihat untuknya. Sang amir kemudian memberinya sesuatu dan orang sufi tadi menerimanya. Sang amir pun berkata, kita semua adalah nelayan, hanya jalannya yang berbeza-beza. Asyik ayat dia. Apa maksud dia?
Ayat politik ni. Sang amir ni apa? Amir ketua. Jadi ada seorang ni dia pergi jumpa dengan seorang raja. Raja ataupun seorang pemimpin lah, amir. Dia menyampaikan nasihat kepada amir tadi tentang kezaliman sing amir. Kemudian balik amir tu bagi harta, dia pun ambil. Tadi dia kata amir ni zalim, tiba-tiba amir bagi harta, ambil. Lalu amir tu kata kita semua ni layan. Layan ni mana yang kita semua ni mencari rezeki. Cuma jalan dia beza. Maknanya mu pun nak juga bagaimana aku nak. Cuma jalan kamu aku bagi jalan aku akan ambil cara lain. Itu makna dia. Okey. Jadi di situ terdapatnya talbis dari iblis. Ini dalam makna dia. Kita semua ni sama je bahasanya. Sama nak je kita ni. Cuma jalan je beza-beza. Itu maksud dia. Di mana posisi mereka ini dari sifat tidak cenderung terhadap dunia. Bahkan Nabi SAW bersabda, al-yadul ulya khairun min al-yadus sufla. Nabi kata apa? Tangan di atas itu lebih baik dari yang di bawah. Penafsiran ini diriwayatkan secara marfu' dalam hadis yang disebutkan di atas. Akan tetapi sebenarnya penafsiran itu merupakan sisipan saja. Jadi maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ataupun lebih kurang perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam memahami bahawa yang memberi itu lebih baik dari yang menerima. Baik. Meskipun demikian, sebahagian orang mentakwilkan hadis ini dengan mengambil makna tangan di atas ialah tangan yang mengambil. Terkait hal ini Ibnu Qutaibah memberikan pendapatnya, menurutku pentakwilan penafsiran yang terakhir ini tidak lain adalah pentakwilan orang yang suka meminta-minta. Jadi dia kata orang bagi kerana orang Allah, kita ambil ke atas. Dia rubah. Dia kata nah, tangan yang baik ni tangan yang mengambil, tangan atas lebih baik dari tangan yang di bawah. Jadi dia kata orang bawah ulur macam ni, kita ambil ke atas. Kan orang bagi macam ni kan, kita pun ambil. Dia kata ni sebenarnya dia mentakwilkan hadis ni menunjukkan orang yang berada tangan atas tu yang mengambil, yang pergi ke bawah. Sedangkan orang bagi ke atas dia tak ada ke bawah kan. Itu maksud dia. Jadi dia kata dia menurutku pentakwilan penafsiran yang terakhir ini, yakni orang yang tangan yang mengambil, maksud tangan di atas adalah tangan mengambil, dia adalah penakwilan orang yang suka meminta-minta. Penulis berkata para sufi generasi pertama senantiasa memperhatikan dengan baik dari manakah harta yang ada pada mereka berasal. Mereka juga senantiasa memeriksa makanan mereka. Imam Ahmad bin Hanbal pernah ditanya tentang Sarri As-Saqati. Lalu pertanyaan ini dijawabnya. Dia seorang syekh yang dikenal baik makanannya. As-Sarri bertutur, aku menyertai sekelompok orang menuju medan perang. Lalu kami menyewa sebuah rumah. Aku kemudian membuatkan tungku di dalamnya, namun mereka tidak mahu makan roti dari tungku tersebut. Tidak ada yang mengetahui situasi para sufi saat ini yang tidak peduli dari mana mereka mendapatkan harta. Pasti dia tidak, tatkala ada mengetahui situasi para sufi saat ini yang tidak peduli dari mana mereka mendapatkan harta, pasti dia akan tercengang ataupun heran. Jadi dia kata orang Imam Ahmad dulu bila cerita tentang orang sufi jaga makanannya. Dia kata kalau kita cerita orang sufi zaman ni yang ikut je makan apa saja orang bagi, dia kata akan tercengang. Ya ke orang ni ahli sufi? Begitu. Pada suatu hari aku masuki salah satu ribat, lalu menanyakan kepada orang-orang perihal siapakah syekh di tempat itu. Mereka pun memberitahu kepadaku syekh sedang menemui Amir Fulan untuk memberi ucapan selamat ke atas khil'ah yang diberikan kepadanya. Khil'ah yang diberikan kepadanya, yang ini tanda jasa baik atau balas budi. Maka aku pun berkata, bagaimana kalian ini? Tidakkah boleh mencukupi kalian dengan membuka kedai sehingga kalian tidak perlu keliling kampung dan membawa keranjang atas kepala?
Seseorang dari kalian tidak mahu berusaha padahal mampu, dia mengandalkan sedekah serta kebaikan orang lain saja. Bahkan jika sedekah dan pemberian itu tidak mencukupi dia, maka dia pun akan menerima harta dari pihak manapun. Jika masih belum cukup juga, dia menemui orang-orang zalim, meminta sesuatu kepada mereka, memberi ucapan selamat kepada mereka atas pakaian tidak halal dan redha akan kekuasaan tidak adil yang dipraktikkan. Demi Allah, kalian lebih bahaya bagi Islam melebihi apa pun. Lebih bahaya bagi Islam melebihi apa pun. Makna orang-orang sebegini menjadi ancaman kepada agama Islam secara zahirnya. Penulis berkata, sekelompok syekh dari kalangan sufi mengumpul harta dari hal-hal syubhat. Ketahuilah mereka ini terbahagi kepada beberapa kelompok, umumnya sebagai berikut. Ada yang mengaku zuhud meski memiliki banyak harta, dan dia bercita-cita untuk menambah-nambahkannya. Pengakuan ini berbenturan dengan kenyataan yang ada, betul dengan apa yang ada. Ada yang mengaku zuhud tapi harta banyak, malah dia akan berusaha untuk menimbun-nimbunkan harta. Baik, sebahagian dari mereka menekan orang-orang fakir dengan cara memungut zakat, padahal perbuatan ini tidak boleh dilakukan. Ada pula yang memperlihatkan kemiskinan walaupun sebenarnya dia suka mengumpulkan harta benda. Tunggu sekejap. Naam, ya. Salah ya. Tengah kuliah dah. Tengah kuliah. Baik. Jadi dia kata, sekelompok syekh dari kalangan sufi mengumpulkan hal-hal dari syubhat. Mereka ni ada terbahagi kepada macam-macam. Waktu kita dalam berbicara ni, kita pun muhasabah diri. Bukanlah kita bicara untuk menunjukkan fulan dan fulan, tetapi sebenarnya itulah situasi yang kita sebut dah sebagai mana syaitan atau iblis boleh menipu daya kita dalam bentuk tersebut. Sebab tu kita berhati-hati dalam bab ini. Semoga Allah Azza wa Jalla menjaga kita daripada perkara-perkara yang haram. Kita kata, Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Doa tu doa bebas hutang kan? Pernah baca doa tu? Allahumma kfina bihalalika an haramik. Ya Allah, cukupkanlah kami dengan yang halal dari yang haram. Mana biarlah kami ni bila dapat yang halal kita rasa cukup, sehingga bila kita tengok jalan yang haram kita rasa tak nak. Kita rasa cukup dengan yang halal. Tak apalah setakat ni pun, yang penting halal. Itu makna dia. Allahumma kfina bihalalika an haramika. Cari doa tu. Dah pernah kita share dah kan? Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak, dan kayakan kami dengan kelebihan darimu, amman siwak, dari selainmu. Maknanya kita hanya berharap kelebihan dan kurniaan dari Allah Azza wa Jalla, tapi dengan cara yang halal. Yalah, kadang-kadang manusia ni waktu dia ni tak memerlukan, dia tak teruji. Tapi di saat dia memerlukan, sebab tu kadang-kadang kita ni jangan jadi fakir sampai peringkat terpaksa meminta-minta. Usahalah, mudah-mudahan Allah memberikan jalan usaha, jalan rezeki kepada kita. Adapun duduk di rumah menanti saat orang bagi datang bagi rezeki, ada orang bagi, tapi kalau dia jadikan itu sumber pendapatan dia, itu agak berat. Bukan kita kata tak boleh terima, tapi bila dia meninggalkan pekerjaan lalu bergantung dengan sumbangan orang, pada awalnya dia akan kerja dan sumbangan ada, alhamdulillah, tak ada tak apa. Tapi lama-lama bila dia bergantung, dia akan kerja, kalau orang sumbang okey, bila orang tak sumbang terdetik dalam hati dia, naga tak bagi. Lama kelamaan dia akan mengubah hati. Sebab tu kita kena beringat dari sebab talbis ni, sebab sifat manusia memang sangat perlu. Cuma qadar mana yang kita ambil dan jalan mana yang kita ambil. Ambil dengan jalan yang halal, anda Allah bagi rezeki lebih, alhamdulillah, kembalikan infak kepada jalan Allah dan seumpama dengannya.
Tapi kalau setakat sehingga dia meninggalkan asbab, tak kerja, tak cari rezeki, tidak berusaha, tidak meniaga dan sebagainya, tapi duduk kita ni kalau Allah nak bagi dia bagi je. Tiba-tiba ada orang mai ketuk pintu. Oh, aku kata dah, syukur alhamdulillah. Kita kata tali pertama tak ada masalah. Tapi kalau dia jadikan itulah sumber dia, duk tunggu orang bagi. Sebab tu di saat Allah bagi pun usaha cari juga supaya apa, hati kita ni tak tergantung dengan dia. Usaha. Kadang-kadang kita lah, mungkin tuan-tuan kita tak kawasan. Saya ambil contoh para kita, kalau contoh asatidah, guru ustaz yang mana kadang-kadang memang kerja dia ada, pergi orang bayar, orang bagi tu, orang bagi ni kan. Ataupun mungkin dia ni orang yang ada kedudukan dalam masyarakat, pergi sana orang bagi, pergi situ orang bagi. Tapi yang paling banyak sekali biasanya para asatidah, ustaz-ustaz orang ngajar ni lah. Sebab tu kalau boleh jangan mengharapkan kepada sumbangan orang ramai semata-mata. Berusaha cari kerja, buka kedai dan sebagainya. Kadang-kadang bukan sebab nak untung tu saja dah. Sebab supaya kita nak jaga hati kita ni, ada jalan lain kalau untuk kita dapat rezeki. Kita kata apa? Betul ada bagi, orang bagi alhamdulillah. Orang tak bagi pun kita tak mengharap kepada dia. Tapi kalau kita ni duduk saja tak berusaha, mula-mula orang bagi okey lagi, 2 kali orang bagi, 3 kali dia pun tak kerja. Lama-lama dia mengharapkan tu. Tu orang tak bagi. Ada tak terdetik dalam hati? Maka iblis sudah dapat menguasai hatinya melalui konsep tawakal yang salah. Usaha Allah akan bagi kepada kita melalui jalan mana. Tapi jangan mengharapkan kepada bantuan orang semata-mata. Tengok Abu Bakar pun peniaga, orang peniaga. Saat Allah nak bagi kaya ke tu ataupun nak jadi itu nombor 2. Tapi ada sebab kadang-kadang kita berikhtiar tu bukan sebab nak kaya sangat, tidak, tapi nak menjaga hati supaya tidak mengharap kepada bantuan orang semata-mata. Kita bimbang satu saat bila orang tak bagi, dia menggugat niat kita untuk mengajak manusia kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ganjaran di sisi Allah lebih mahal dari apa yang manusia bagi. Boleh nampak? Lepas tu kita kena jaga diri dalam konsep tawakal ni. Sebab pada awalnya nampak macam tawakal lah, tapi lama kelamaan dia boleh merosakkan amal ibadah orang disebabkan niat dia. Disebabkan niat dia. Kerja kita ada sumber pendapatan sendiri. Sebahagian daripada para ulama memang tak ambil tu sumbangan orang ramai. Dia nak kerja pasal apa? Dia nak jaga apa yang dia dapat, satu. Yang kedua, dia nak jaga hati dia di saat dia mengajar. Tapi kita kata mengambil tu tak salah, cuma jangan ambil jadikan dia sebagai tempat pergantungan semata-mata, sehingga kalau tak dapat dia akan rasa tak puas hati, kecewa dan seumpama dengannya. Pada satu sudut yang lain, kita jangan pula menghukum orang, tak boleh bagilah duit ke dia, nanti jadi gitu pula. Dah, jangan meletakkan kesalahan orang pada orang lain dah. Kita bermuhasabah kita sendiri. Kadang-kadang kita sendiri pun bila ada harta perlu bagi, alhamdulillah. Ada seorang tu dia baru ni orang Arab, dia panggil saya pergi ke kedai dia. Siapa kita terpaksa tolak, dia nak bagi tu banyak, bagi. Kita tahu dia pun tolak bagi, penuh troli nak bagi, tapi dia bagi barang lah. Dia bagi duit, dia bagi barang. Saya kata tak apalah, biarlah. Tak, dia kata, sebab aku tak nak orang yang ada ilmu tiba-tiba kena minta dengan orang untuk barang keperluan dia. Dia kata izzah tu kena jaga. Kita kata tak nak bagi, tapi kan maknanya dapat alhamdulillah. Cuma jangan letakkan dia sebagai itu tempat pergantungan. Bahaya. Apa lama-lama saya pun, kita sentiasa mengajarkan atau mendidik hati. Tuan-tuan pun tolong doakan asatidah kita. Bila orang ni biasa dapat, pergi kuliah dapat, sampai tiba-tiba mula-mula dia akan mula dengan penyakit banding. Oh, sini bagi banyak sikit, situ bagi kurang sikit, dia bagi banding. Musibah. Musibah. Nak ambil tak kena, tak ambil tak kena. Betul tak? Nak ambil perlu.
Tak ambil ke? Perlu. Nak ambil takut fitnah kepada diri. Sebab tu kita berdoa lah. Benda dalam hati ni tak ada orang boleh kontrol melainkan Allah Azza wa Jalla. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Dan kita tak boleh nak hukum setiap orang ambil tidak ikhlas. Bagaimana kita tak boleh nak hukum setiap orang yang tak ambil itu ikhlas? Tak semestinya. Dia dengan keikhlasan tu bab berbeza. Cuma kita bimbang, andai kata lama kelamaan dia boleh mencabar ataupun mencalarkan keikhlasan tersebut. Sebab tu kita kena beringatlah, doalah kepada Allah Azza wa Jalla, baik kita ataupun baik orang-orang lain. Sebab itu adalah ujian. Itu adalah ujian dari Allah. Baik, talbis iblis terhadap kaum sufi terkait pakaian. Penulis rahimahullah berkata, manakala generasi pertama kaum sufi mendengar bahawa Nabi SAW menampal baju beliau, bahkan ada tampalan di pakaian Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, serta bahawa Uwais Al-Qarni memungut pakaian robek dari tempat sampah lalu mencucinya di sungai Furat sebelum dia menjahit dan kenakan. Lalu mereka pun memilih untuk mengenakan pakaian yang ditampal. Namun pemakaian qiyas mereka terlalu jauh, sebab Nabi SAW dan para sahabat melakukan perbuatan itu lantaran lebih menyukai penampilan yang sederhana dan berpaling dari gemerlap dunia dengan cara bersikap zuhud. Sementara majoriti para sufi ini melakukan perbuatan itu kerana faktor kemiskinan. Maknanya Nabi itu pakai apa yang ada. Kita maksud sederhana tu, bukan sengaja pakai yang tampal. Sedang orang lain ni pakai itu dia nak menunjukkan dia miskin. Tampal fashion. Sekarang tampal fashion. Ya. Ada fashion tampal lah ni. Ya. Tampal koyak ke fashion. Koyak pun fashion. Yang koyak tu saya tahu lah. Tapi dia tampal tu. Saya sampai berikat, kita tengok ni baju ni koyak asli ke koyak tak asli. Sebab dia punya koyak tu memang ori lah. Lagi nampak koyak tu, saya pun tengok how they do it tengok. Dia buat memang dia gaul dengan batu kasar tu, nak suruh anjing tu nampak lusuh. Seluar baru tapi nampak lusuh. Dia koyak pula situ, toreh sini toreh, jual baju. Ya Allah Akbar, ajaib. Tapi harga dia lagi mahal daripada baju yang baik. Sehingga orang kata apa? Anehnya manusia, mereka terpaksa membayar dengan harga yang mahal untuk merasai nikmat orang miskin. Dah. Mereka membayar harga yang mahal untuk menikmati nikmat orang miskin. Orang miskin dia pakai tiap-tiap hari seluar koyak, tak ada bangga pun. Dia nak beli hak koyak lagi mahal daripada hak elok. Ajaib. Tapi saya rasa Allah Ta'ala tanya nanti, apa mau beli seluar koyak tu? Mahal pula harga tu. Nah, kalau sekadar fashion tu tak lepas lagi alasan tu. Ajaib sungguh. Jadi Nabi SAW bukan sengaja pakai yang ditampal. Nabi dan para sahabat melakukan perbuatan lantaran lebih menyukai penampilan yang sederhana. Maksud sederhana ni, apa yang ada. Kalau baju tak elok, pakai yang elok. Bukan Nabi tak ada pakaian yang cantik, ada. Tapi tidaklah sampai membebankan diri nak kena cari baju yang tak koyak. Nah, ada tu okeylah, alhamdulillah. Dan tidak juga pakai membebankan diri sehingga nak cari apa yang tak koyak. Tak ada, tak cari apa. Apa yang ada, alhamdulillah. Apa yang kemampuan kita. Dia pakai beli kat ambil gunting toreh-toreh sendiri lah, tapi payah pula, dia fashion. Tak style, dia tak tahu nak toreh kat mana. Saya sampai pergi kat jalan dengan adik tu, tanya, ada tu orang pakai baju koyak sungguh baju dia. Baju tu memang koyak sehingga nampak tubuh ni. Saya kata, Allah, kuatnya koyak dia. Adik kata, tu fashion pakai baju koyak. Yo, kita dah bahang dia.
Ni Bayu koyo asli ke atau koyo asli? Saya pun kata nak koyo asli. Adik saya pun tengok kiri kanan dia koyo tu sama. Maknanya fashion tu. Dia kalau tak sama kita tengok pun tahu dah dia. Yang kedua, dia bangga pakai hak tu. Maknanya fashion lah tu. Ni kalau orang pakai baju koyak sungguh, dia pun tengok agak jalan pun nampak. Baik, itu fashion orang kaya. Tapi ada juga orang yang zuhud sengaja pakai pakaian begitu untuk menampakkan kezuhudan, bukan fashion dah, menampakkan dia ni zuhud. Jadi ataupun mereka melakukannya sebab faktor miskin, memang sungguh miskin, itu lain cerita. Kalau tak ada, tak apa. Tapi kalau sengaja cari miskin, padahal ada duit, infak dan sebagainya, sehingga terpaksa pakai baju koyak apa, maka itu bukanlah tuntunan Nabi SAW. Hal itu sebagaimana yang disebutkan dalam riwayat Maslamah bin Abdul Malik bahawa dia menganggap Umar bin Abdul Aziz pada saat itu mengenakan pakaian kotor. Maslamah kemudian berkata kepada isteri Khalifah Umar, iaitu Fatimah, cucikanlah pakaian Amirul Mukminin. Isterinya pun menyahut, demi Allah dia tidak punya pakaian selain yang dikenakan itu. Jadi jika perbuatan itu dilakukan bukan kerana faktor kemiskinan, bukan pula kerana ingin penampilan sederhana, tentu tidak ada artinya. Okey. Kalau dia betul-betul miskin atau kerana nak pakai, itulah yang dia ada. Kalau luar daripada tu, tak ada artinya dia pakai pakaian yang koyak tu. Talbis kezuhudan dalam berpakaian. Talbis kezuhudan dalam berpakaian. Banyak ni. Bacalah, muka kita pun lewat. Siapa berapa boleh hari ni? 2. 1.45 lah. Diskaun. Kita nak solat lagi, 1.5 ha. Okey. Talbis kezuhudan dalam berpakaian. Penulis berkata, kaum sufi zaman sekarang mereka biasa mengambil 2 atau 3 helai kain dengan warna berbeza-beza, memotong dan menjadikannya sebagai penampal pakaian, lalu dilekatkan pada pakaian yang bolong dan menjahitnya. Pakaian demikian saya menyatukan 2 hal, ketenaran dan juga syahwat. Pasalnya mengenakan pakaian yang ditampal seperti ini lebih diinginkan orang-orang dibandingkan mengenakan kain sutera. Yang pasti orang yang mengenakan akan dikenal sebagai orang yang zuhud. Ketenaran lebih kurang pada kemasyhuran. Nak suruh nampak pakaian dipanggil libasus syuhrah. Libasus syuhrah ni pakaian yang orang nampak, orang kenal. Bila dia pakai, orang akan kata, dia ni zuhud. Bila dia pakai macam tu, pakai pakaian biasalah. Jangan sampai peringkat orang-orang kita pakai tu hasrat orang puji, walaupun pujian tersebut dalam sudut zuhudnya dia. Orang tak puji pakaian, tapi dia mengharapkan pujian pada sifat peribadi dia. Boleh juga dipanggil pakaian dia. Syuhrah ni pakaian yang nampak pelik pada orang. Wallahu ta'ala alam. Lalu apakah dengan mengenakan pakaian seperti itu mereka otomatik menjadi seperti para ulama salaf? Seperti itulah tanggapan mereka. Jadi dia kata takkanlah dengan sebab baju tu dia boleh jadi ahli sufi setahap dengan orang-orang dulu. Tapi dia menganggap itulah dia. Padahal iblis sudah menipu mereka dengan mengatakan kalian adalah sufi, kerana sufi itu mengenakan pakaian tambahan, begitu pula dengan kalian, tampalan. Tidakkah mereka sedar bahawasanya hakikat tasawuf terkait dengan jati diri hati, bukan pengampilan yang luar? Jadi kalau nak sufi sebenarnya berada di dalam hati. Dia sekadar boleh tiru luar je, dalam hati tak tiru. Nafsu je tetap macam orang biasa, cuma penampilannya orang sufi. Contoh yang sufi saja. Contoh
sekarang. Pakaian-pakaian, pakai jubah, pakai serban, pakai itu. Mungkin dia menampakkan dia ni koyok, miskin dan sebagainya, tapi dia masih mengharapkan daripada orang untuk memberinya kepada sesuatu. Padanya sesuatu. Okey. Dan dia sangka dengan pakaian tersebut dia ni jadi alim ulama, orang soleh dan sebagainya. Padahal dia hanya tiru bab pakaian je. Orang-orang dulu pakaian tu bukanlah keutamaan mereka. Mereka pakai apa yang ada. Tapi keutamaan mereka adalah dalam bentuk amal ibadah. Apa yang Nabi buat dia nak buat. Yang kita ni tak tahan bab pakaian ikut cara Nabi. Padahal Nabi tak pakai tampal setiap waktu, tapi kerana dia tahu tampal, dia ikut cara Nabi berpakaian tampal-tampal. Tapi dalam amalan tidak. Yang tu lagi berat. Betul kita kata iman dan juga hati ni tidak dicapai dengan gaya penampilan pada pakaian, tapi dengan hubungan kita bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum sufi ini sama sekali tidak menyerupai perilaku orang-orang dahulu salafus salih, baik dilihat dari segi penampilan luarannya maupun dari segi hakikatnya. Terkait penampilan luar, muslimin dahulu menampal pakaiannya lantaran terpaksa, bukan untuk memperindah penampilan diri dengan mengenakan pakaian tampalan. Mereka tidak memilih beberapa kain dengan warna yang berbeza-beza, lantas memotongnya kecil-kecil, kemudian menjadikan sebagai bahan penampal yang bagus, lalu menjahitkan dan menyebutkan pakaian tampalan. Tak ada pun sahabat dah lah cari kain tu warna lain nak suruh nampak dia ni tampal. Ihwal kedatangan Khalifah Umar ke Baitul Maqdis radhiyallahu anhu dengan mengenakan pakaian tampalan. Kisah ini bermula dari saat pendeta dan rahib menanyakan sosok pemimpin kaum muslimin, dan mereka pun ditunjuk kepada para pemimpin berpasukan seperti Abu Ubaidah Al-Jarrah, Khalid bin Al-Walid dan selainnya. Namun mereka tak percaya. Bukan seperti itu sosok sang pemimpin orang-orang Islam yang kami bayangkan. Sebenarnya apa kalian mempunyai pemimpin ataupun tidak? Kami punya pemimpin selain mereka, para panglima atau komandan ini, tegas kaum muslimin. Lalu para rahib dan pendeta bertanya, maksud kalian pemimpin utama mereka? Nanti mereka pun jawab, benar, dia adalah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Para pendeta dan rahib pun berkata, datangkanlah dia kemari, kami ingin melihatnya secara langsung. Jika dia orang yang tepat, kami akan serahkan Baitul Maqdis ini kepada kalian tanpa peperangan. Namun jika bukan, kami tidak akan menyerahkannya kepada kalian. Meskipun kalian kepung kalian tidak akan dapat mengalahkan kami. Kaum muslimin akhirnya mengirim sejumlah utusan kepada Umar, dan para utusan itu pun memberitahu dialog yang terjadi. Maka Umar pun pergi ke Baitul Maqdis dengan pakaian yang dipenuhi 17 tampalan, salah satunya ditampal dengan kulit. Manakala para rahib dan pendeta melihat sosok Umar dalam keadaan demikian, mereka segera menyerahkan Baitul Maqdis kepadanya tanpa melalui peperangan. Alangkah jauh beza kezuhudan seperti ini dengan perilaku para penganut sufi di masa ini. Kita mohon ampun dan keselamatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara dari sisi hakikat, sufi generasi pertama rajin menempa jiwa dan benar-benar bersikap zuhud. Jadi mereka ni nak ambil contoh ni, orang dulu bukan bab pakaian je dia jaga. Sufi mereka adalah dalam saat mereka menempa jiwa tu dibentuk dengan cara yang susah. Nak bentuk jiwa ni bukan mudah, dengan cara yang susah, kena ketuk, kena bakar, kena apa, nak bentuk jiwa. Ingat dia mudah seperti besi ke? Membentuk jiwa lebih susah daripada besi. Nak murnikan dia tu. Ini dia kata, jadi sufi generasi pertama yang orang dulu memang sufi, dia memang menempa jiwa dia dan benar-benar bersikap dengan sifat zuhud, bukan pada pakaian, pada jiwa mereka zuhud. Sehingga sahabat dulu pikul harta lepas kalahkan Parsi, pikul harta ni bagi bawa ni kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Menangis Sayyidina Umar. Pasal apa? Mereka ni tak berhajat kepada harta ataupun Baitul Maqdis. Mereka sangat tidak berhajat kepada harta.
Dia kata aku ni kalau tidak kerana takut harta ni menjadi beban sebab tak ambil, tak kumpulkan, nescaya kami tinggalkan dah di tempat medan perang tu. Boleh bawa berjalan ratusan kilometer tanpa ada orang tengok, CCTV pun tak ada. Nah, oh kalau sekarang nak bawa macam tu hilang. Jadi zuhud dia tu adalah zuhud pada hati, bukan pada penampilan pakaian. Okey. Penulis rahimahullah berkata, di antara mereka tercela itu ada yang memiliki baju wool yang ditutupi pakaian luar, namun dia memperlihatkan lengan baju sehingga pakaian yang nipis yang dikenakan itu masih bisa tersisa atau masih bisa terlihat jelas. Itu namanya pencuri di malam hari. Pencuri di malam hari. Ada juga yang memakai baju lembut sebagai pakaian dalam, lalu mengenakan pakaian bulu sebagai pakaian luar. Ini namanya pencuri di siang hari. Siang bolong. Macam mana tu? Ada orang yang tercela itu. Di antara orang ada yang memakai baju bulu yang ditutup dengan pakaian luar, namun dia diperlihatkan lengan baju sehingga pakaian yang nipis yang dikenakan itu masih boleh terlihat dengan jelas. Dia pakai baju bulu dalam, dia pakai baju elok luar, tapi menampakkan bulu tu di hujung lengan. Orang ni dinamakan pencuri di malam hari. Dia menutup kain bulu dia tu, kezuhudan dia tu menutup, tapi dalam masa yang sama dia tunjuk sebahagian daripada kain kasar tersebut, nak menyatakan dia ni zuhud. Ni maknanya dia nak suruh nampak dia zuhud. Nak suruh nampak dia zuhud. Dia pakai baju cantik kat luar, cuma dia pakai baju buruk di dalam, dia tunjukkan sikit. Pencuri di malam hari maknanya orang tak berapa nampak lah. Tapi ada setengah orang tu pakai baju buruknya di luar, pakai baju buruknya di luar, dan sebenarnya bawah baju hak buruk tu ada lapisan baju yang cantik. Baju dalam ni bagus, cantik, cuma luar ni nampak baju macam buruk, sehingga orang kata zuhudnya dia. Padahal hak luar je zuhudnya, hak dalam pakai baju cantik. Itu dia panggil pencuri di siang hari. Tengah-tengah hari pun curi juga, jelas-jelas nampak orang. Ada juga yang memakai baju lembut sebagai pakaian dalam, lalu mengenakan pakaian wool sebagai pakaian luar. Tu dalam pakai baju lembut, luar pakai baju kasar. Ini pencuri di siang hari. Ada kelompok lainnya yang ingin menyerupakan diri dengan para sufi tapi sulit berpenampilan sederhana. Mereka lebih menyukai kemewahan dan tidak berpendapat untuk melepaskan diri dari penampilan tasawuf agar tidak kehilangan mata pencarian. Maka mereka mengenakan serban besar dan tutup kepala yang tinggi, lantas melilitkan serban tadi di kepalanya ala orang Rom, hanya saja tidak di model-model. Gamis serta serban yang dikenakan salah seorang dari mereka harganya boleh setara dengan 5 helai pakaian sutera. Kata zuhud tapi mewah. Iblis menipu orang-orang sufi itu dengan talbisnya kalian adalah sufi. Perlente itu apa? Mereka ingin menyatukan simbol-simbol tasawuf dengan simbol-simbol kemewahan yang digandrungi atau dikejar oleh para pecinta dunia. Salah satu tanda orang yang memiliki watak seperti ini ialah orang yang biasa bergaul dengan para pemimpin tapi menjauh dari orang-orang faqih. Ia kerana kesombongan dan sikap tinggi hatinya. Isa bin Maryam berkata alaihi salam, wahai Bani Israel,
kenapa kalian datang kemari dengan mengenakan pakaian rahib, padahal hati kalian masih seperti hati serigala ganas? Kenakanlah pakaian para raja dan lembutkanlah hati kalian dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari Malik bin Dinar, dia berkata, di antara manusia ada yang saat bertemu dengan para qari, mereka turut ambil bahagian bersama. Pun saat bertemu para penguasa yang zalim dan para pencinta dunia, mereka ikut ambil bahagian, ya, bersama-sama orang itu. Sesungguhnya hendaklah kalian bersama dengan para qari ar-Rahman. Semoga Allah memberkati kalian. Malik bin Dinar juga berkata, kalian ada di zaman kelabu. Tidak ada yang mampu melihat zaman kalian ini selain orang yang memiliki mata hati. Kalian ada di zaman tatkala kekejian menyebar, lidah manusia membengkak dalam mulut, mereka mencari dunia dengan amalan akhirat. Maka kerana itu berhati-hatilah kalian, janganlah sampai ia menjerat kalian. Itu semua cerita-cerita fitnah dan bagaimana talbisnya berlaku. Dari Muhammad bin Khafif, dia berkata, aku berkata kepada Ruwaim, berilah aku wasiat. Ruwaim menyahut, korbankan nyawamu, jika tidak jangan menyibukkan diri dengan kebodohan-kebodohan orang sufi. Seorang pria pemuda berkata kepada Ash-Shibli, sekelompok sahabatmu telah tiba. Saat itu Ash-Shibli sedang berada di Masjid Jami', maka dia segera keluar. Tatkala melihat para sahabatnya memakai pakaian tampalan dan serban besar, dia berkata tentang tenda, bentuknya sama seperti tenda mereka, namun aku melihat kaum wanita perkampungan ini tidak seperti kaum wanita di tengah-tengah tenda itu. Apa maksud dia tu? Penulis berkata, ketahuilah penampilan mereka yang memperlihatkan guna menyerupai kaum sufi generasi pertama amat jelas kepalsuannya bagi siapa pun, tidak diragukan kecuali orang yang benar-benar dungu. Ringkas cerita apa yang dia nak sebut kepada kita, bagaimana orang yang mengambil pakaian orang saleh itu sebagai jalan untuk menampakkan dirinya saleh. Ambil pakaian orang zuhud untuk menampakkan dirinya zuhud. Padahal kezuhudan itu bukan berada pada pakaian semata-mata. Pada kita Nabi SAW pakai apa yang ada untuk baginda dan pakai apa yang mudah. Pakai apa yang ada untuk baginda dan apa yang mudah. Bukanlah dengan mengambil pakaian itu tiba-tiba hati kita jadi baik. Hati ni nak selamat daripada talbis, kita kena ajar, kita kena didik. Dengan puasa kita didik, dengan sedekah kita didik hati kita. Walaupun cabaran dalam hidup ni macam-macam, kita ada virus dalam hidup, virus iman, yang mana menyebabkan iman kita ni ada yang waktu lemah, adanya waktu sihat. Bila dia lemah, mudah kita terjebak dalam perkara yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab tu kita mesti berusaha, kemudian kita menambahkan kekuatan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla, dan kita tidak bergantung dengan sumbangan, dan juga tidak sampailah tidak pakai pakaian-pakaian yang mana sekadar nak menampakkan tanda zuhud, tapi hakikatnya yang lebih penting kita kejar ialah bagaimana mendidik hati dengan didikan yang sempurna. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah itulah yang dapat kita baca pada waktu ni berkaitan dengan talbis terhadap pakaian dan juga harta, serta konsep tawakal tadi. Mudah-mudahan bacaan kita pada kitab ni memberikan arti dan makna kepada kita dalam kesibukan kita mencari dunia, dan dalam kesibukan kita memilih pada apa yang kita nak pakai. Tapi sebenarnya itulah, nak mendidik hati ni bukan senang. Nak mendidik hati ni bukan senang. Ada waktu kita diuji oleh Allah Azza wa Jalla dengan kesusahan, sebagaimana ada waktu kita diuji oleh Allah dengan kesenangan. Maksud daripada kehidupan kita ini adalah untuk mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Sedang Allah Subhanahu wa taala kata, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum a'malikum. Allah tidak tengok kepada rupa kamu, Allah tidak tengok kepada jasad tubuh badan kamu, tapi Allah melihat kepada amalan kamu dan juga niat kamu, hati kamu dan juga niat dan juga amalan kamu. Jadi mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah Azza wa Jalla untuk menjaga hati, yang mana cabaran-cabaran dia sangatlah
banyak cabaran. Hari ni kita rasa okey, esok kita rasa tak okey, kemudian mungkin kita dah rasa okey 2-3 hari, tapi itulah nama dia ujian untuk Allah Azza wa Jalla meletakkan kembali kita di atas track yang benar. Baik, jadi pun begitu saya tidak mengingkari pakaian-pakaian ulama. Ada setengah-setengah kita ni kena jaga juga dari sudut pakaian penampilan. Maknanya apa? Bukan kita mencari kezuhudan, tapi kita cari yang selayak dan sesuai. Kita ada baju cantik, tiba-tiba pilih baju tak cantik pergi semayang. Buat apa? Sedang Nabi SAW kata, Allah Ta'ala kata, ya bani Adam khudhu zinatakum, wahai anak Adam, ambillah perhiasan kamu. Bila nak pergi salat, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, ambillah perhiasan kamu waktu nak pergi ke masjid. Jadi pakai pakaian yang elok. Ada pakaian yang elok, pakaian yang elok. Ada makanan yang baik, makan yang baik. Ada kenderaan yang baik, naik kenderaan yang baik. Kalau Allah bagi kemudahan, nah. Tapi yang kita lebih nak jaga ialah bukan penampilan, sumber. Kalau orang tu sumber yang halal, dia nak guna sumber tu untuk kebaikan dia, alhamdulillah. Tapi jangan sampai dia menggunakan sumber yang haram untuk memenuhi keinginan dia. Dan kita nak kezuhudan kita dari sudut tu. Nilai hati bukanlah pada nilai pakaian. Dalam masa yang sama kita jaga penampilan. Jaga penampilan. Ada yang baik, pakai yang baik. Ada yang selesa, pakai yang selesa. Supaya apa? Itu tanda kita syukur kepada nikmat Allah. Baik, itu yang dapat kita kongsikan pada hari ini. Apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah, yang salah dari kekurangan saya. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.